Hello dan assalamualaikum semua. Selamat malam. Hari ini saya nak ajar cara nak install WSL 2 di Windows 11. Sekarang ni saya pakai Windows 11 and WSL adalah sedikit pengenalan ialah Windows Subsystem Linux. So kita ada Windows tapi kita nak pakai Linux untuk menyenangkan kerja-kerja development. Kita bolehlah pakai WSL. So dia memang sangat-sangat berguna lah, boleh guna pakai dan memang convenient gila. Dan siapa yang dah biasa develop kat Linux kan, mesti nak pakai Linux kan kat mana-mana. So sekarang kalau pakai Windows boleh tak pakai Linux. So kalau kita tengok dekat Microsoft Store, so kalau siapa ada Windows 11, Microsoft Store dia dah ada kat bawah ni. And Microsoft Store ni tak berapa suka sangat sebab kadang dia lag. Jadi kalau kita search Linux, ada banyak lah, Social Linux, Oracle, Kali kan, siapa hacker boleh download Kali Linux. So, tapi saya dah biasa dengan Ubuntu Linux. So saya download je Ubuntu Linux and dah download. Lepas tu, ni step first lah, download dulu. And then kalau korang nak cantik, biasa pakai terminal biasa kan. Tapi rasanya dekat Windows 11 dah siap install kot. Kalau tak ada, korang download terminal yang cantik ni. Sebab kalau pakai command prompt, dia command prompt message macam ni je. So bila dah download, download juga terminal ni, Windows terminal. And then bila dah download, dapat yang ni. And by default dia akan buka PowerShell tu. So PowerShell pun boleh pakai macam biasa kan, dir ke. And so bila dah download Ubuntu tadi tu, ada Ubuntu kat sini lah. So boleh tekan, dah dapat. And then dia punya prerequisite lah, dia panggil kena buka dekat Windows ni. And then search turn Windows features on or off. Okay, dua benda yang korang kena enable kat sini. Satu adalah Hyper-V. Semua kena enable. Hyper-V adalah Hyper Virtual untuk CPU korang wujudkan satu virtual environment dekat dalam PC. And yang kedua, kena enablekan Windows Subsystem for Linux. So bila dah enablekan dua tu, tekan OK, nanti dia suruh restart PC and then dapat masuk ke Windows WSL lah. And WSL ni semua command line boleh run kat sini lah, clear kan, ke apa, semua boleh lah, CD. So dia macam memang betul-betul macam Linux. And kita tengok LS, so boleh sudo, so nak masuk root. So ni saya punya masuk root kan. So exit, then boleh tengok history. So siapa yang develop, selalu develop Node.js ke apa, semua boleh install dalam ni. Then so macam saya install Node 18, so boleh tengok dekat dekat history. And then pakai curl lah. So ni just google lah macam mana diorang download, and so copy paste. And then saya download Next.js, so cd dev sebenarnya ni. So bila saya yan dev, and then boleh buka lah sini kan, localhost 3000. So test. So kalau korang ada VS Code pun boleh juga, code buka dari WSL ni, Windows Subsystem Linux. So memang convenient gila lah benda ni. So memang menarik. Okay, bagi siapa-siapa yang belum download Windows Subsystem Linux, boleh try. Dekat Windows 11 dia punya setup dia tak remeh sangat, sangat senang. Macam saya tunjuk ada dia, ikut step by step. And then okay, jumpa lagi.